Iaitu keadaan di Perlis, sementara di Kedah pula buat masa ini aktiviti menangkap ikan dan hasil laut berjalan seperti biasa dan menurut Ketua Nelayan Kuala Kuah, Nordin Ahmad, pihaknya telah dimaklumkan mengenai ancaman pabuk dan telah dinasihat agar tidak turun ke laut jika terdapat tanda-tanda berlakunya kejadian ribut. Kita nelayan di sini akan mengambil persediaan benda-benda yang akan berlaku ni kan, kemungkinan kita tak tahu kata benda ni akan berlaku. Lepas tu daripada segi amaran pemberitahuan kepada ahli-ahli ni sedia kita maklum dari masa ke masa. Dan persiapan sepenuhnya turut diambil Akatan Pertahanan Awam Malaysia APM bagi membantu penduduk yang tinggal berdekatan pantai sekiranya berlaku kejadian tidak diingini. Kami bersiap sedialah menggerakkan anggota-anggota untuk membuat pemantauan di kawasan-kawasan yang dimaklumkanlah di kawasan di perairan Kedah ini.